Nasib nak semua orang buat benda yang sama lah. Lepas tu lipat dia sekali, pegang pula bucu bawah kanan dan koyak begini. Dan last step lipat lagi sekali, pegang bucu bawah kiri dan koyak. Itu je 4 step. Apa output dia? Satu produk yang ada satu lubang. Siapa yang betul-betul angkat? 1, 2, 3, 4. Dia orang yang hebat, nampak? Beritahu sekali dah betul dah. Tapi kalau kilang banyak reject tu, sebab apa? Dia ada spek dia. Spek dia lubang tu besar ni. Berangkat tengok. Ha, tak sama kan? Benda kecek kan ni? Ha. Ha, tak betul spek. Tu customer reject. Walaupun apa dari segi bilangan dah betul dah, tapi saiz lubang tu pun penting. Ha, ni sistem. Kalau kita kerja di kilang, dia sangat-sangat teliti. Sebab tu ISO ni penting. Setiap benda kita buat, dia ada ukuran. Setiap benda tu ada langkah-langkah. Setiap orang buat langkah yang sama. Tujuan sistem ialah